Ini adalah tahun keempat dan pada tahun ini memang kita ada paling ramai penyertaan. Saya dengar daripada kawan saya dekat sini, lebih kurang 74 sekolah daripada 12 negeri di seluruh Malaysia. Untuk melatih di luar kelas untuk menjadi lebih inovatif, memikirkan produk-produk yang ataupun idea-idea ataupun servis-servis yang boleh berguna kepada komuniti, yang mungkin juga boleh diangkat sebagai satu produk commercialization kelak. Anda semua tidak mudah berputus asa dan meneruskan perjuangan hingga ke hari penilaian pertandingan. Pemenang bagi anugerah emas DIY Made Simple 2020 Green School Vertical Garden SMK Sri Ampangan Seremban Negeri Sembilan dengan mentornya Dr. Mahanim Hanif. Tahniah dan syabas. Kami tidak lupa pihak Mr. DIY yang telah menyumbang terhadap pertandingan ini di mana telah memberikan voucher yang telah memudahkan kami untuk memberi mesin grinding dan sebagainya. Dan tidak lupa kepada University Malaya yang telah memberikan terlampau banyak-banyak kerjasama terhadap kami, iaitu kepada mentor kami Dr. Mahanim Hanif dan juga Dr. Norfiah. Terima kasih ya Allah.